Hello everyone, welcome back to my channel. Yes, semua assalamualaikum. Okay, hari ni kita tak ada video game. Kita nak buat vlog lagi, okay guys. Jom nak tunjuk kat korang apa yang Jom nak buat hari terakhir dalam tahun 2022 ni. Kita celebrate ya. Tak ada celebrate sangat, just nak tunjuk je hari terakhir ni apa yang Jom buat. Jom nak tunjuk kat korang kita akan ke mana, akan buat apa-apa semualah. Apa yang ada kat JB ni eh, nak celebrate New Year, tengok apa yang ada. Tapi sebelum video ni ke depan lagi, jangan lupa untuk like, share and subscribe, okay. And don't forget to turn on the notification. And yeah guys, tengok apa yang akan jadi. Korang kan nak sini nak tengok setup Jo kan. Okey, Jo ada lagi satu setup kat Jo. Yang kat rumah tu Jo bukan tak nak tunjuk, cuma wire dia terlalu banyak pasal lah Jo tak setup betul-betul lagi. Okey guys, ha ni Jo tunjuk kat Johor je dulu. So Jo guna Crossy Thomas. Ha, padahal dah lama ni, dah berbulan-bulan ni, awal tahun beli tu. Ha, ini monitor Jo, monitor View Sony. Jo tak ingat awak 144Hz. Ah, 144Hz, tak ingat berapa inci. Oh, Tapwave Phantom guys, Tapwave Phantom. Ha, tak ada mahal pun. 160. Ni Logitech apa ah? G102. Yes, ah ni laptop lama Jo, macam korang tahu kan, siapa yang follow YouTube Jo dah bagi dulu. Laptop Jo ni legend ah. Jo sekarang dah letak laptop ni semua kat Jo. So bila Jo sampai, ah ni sekali headset ni pun legend kat ni. Yang Jo letak kat Johor je. Ah, yang buka cam tu nama dia YouTuber eh, Kimi Kimi Kokoko. Hello. Korang boleh search YouTube dia. Kimi Kimi Kokoko. Korang semua stay tune, okay guys. Sekarang Jo nak pergi turun bawah, start kereta, panas ini semua. And kita nak gerak pergi ambil diorang keluar. Ha, tengoklah apa yang akan jadi, okay guys. So stay tune, bye bye. Alright guys, kita dah masuk kereta. Sorry je tak boleh nak vlog ke bawah ni. Nampak ni barang-barang diorang ni dah daripada KL. Jo kena belikan, Jo bawa air Jo. Ni barang ni apa, topi lah, kunci rumah lah tadi apa semua. Penuh eh, tangan penuh-penuh. Kita nak kena pergi ambil Syasha kat Kulai. Lepas tu kita nak pergi ambil Kimi kat Mamat tu, Bukit Indah tak silap. Area-area situ lah, area-area dekat dengan Putri apa dah apa semua tu. Ha, kita nak pergi ambil diorang dulu. Lepas tu kita nak pergi makan dekat Stulang, nasi goreng Stulang. Ha, korang tengok makanan dia macam mana sekejap lagi, memang mantap. So sekarang kita kasih enjin ni panas dulu. Tengok itu enjin banyak sejuk. Nampak itu cool. Oh. Ha, dah bawah boleh cool ni guys. Ha, so kita santai dulu bos. Macam korang tengok kat video sebelum ni, okay guys. Macam video-video game Jo lah yang Jo ada cakap. Korang boleh komen kat bawah korang nak Jo buat video apa, okay guys. Nak video game apa, tak kisahlah, nak live apa, content apa, challenge, reaction ke apa, vlogging nak pergi mana apa semua. Korang boleh komen je kat bawah, okay guys. Bagi Jo idea, bagi Jo apa yang Jo nak buat, korang komen ni. Jo akan dengar cakap korang. Korang relax eh, sebab Jo rasa start 2023 ni Jo dah boleh bagi korang servis yang terbaik, konten yang terbaik. Sebab 2022 ni Jo cakap terus terang lah, Jo bagi ucapan sikit lah, sikit lah kat sini Jo punya ucapan. Agak kelang kabut dia sebab 2022 ni banyak sangat benda. Dia bising mic motor tu. Terlalu macam-macam sangat yang jadi. So 2023 ni Jo dah susun balik Jo punya timetable apa semua. So sekarang insyaAllah tinggal nak shoot je semua. Haa, okay, so korang jangan lupa tau, komen kat bawah, okay guys. So sekarang enjin ni pun dah start naik sikit dah. Ha, dia kan tadi bawah daripada coal. Eh, apa sengit-sengit ni? Ha, dia kan bawah daripada coal tadi. So sekarang dah sampai coal. So dia susun-susun barang ni sekejap apa sikit. Lepas tu ni sekejap lagi dah naik, tu dah panas lah tu. Ha, tu? Ha, nampak dah gerak dah. Ha. So korang stay tune eh, Jo pergi ambil Syasha dulu. Lepas tu kita pergi ambil member Jo yang Kimi tu dengan Iki. Okay guys, korang stay tune, tengok je video ni sampai habis. Layan, okay guys. Stay tune. Okay, sekarang kita dah sampai Kulai, berada di rumah Syasha. Kita tengah ambil dia. Perut dah lapar gila. Kita nak kena pergi ambil Kimi Kimi Kokoko YouTuber tu kan. Yeah. Okay guys, let's go. So yeah, kita pergi ke area rumah Kimi pula. Kita pergi ambil dia, lepas tu kita pergi makan. Okay guys, stay tune, stay tune. Okay guys, kita dekat Bukit Indah. Kita dah sampai depan rumah Kimi kan. Ni rumah dia kat sini. So nampak tu guys, apa dia? Yang kena tolong dia guys tadi jap. Ya Allah. Oh, tengah asal guys, sah-sah. Tapi yang risau, Jo dah jamak. Dah start kan? Ha? Bapak dia awak gila. Dia dah sampai rumah? Kenapa dua orang hon? One, go! Yes! Alright, nah. Good boy.
rompak kan guys rumah ni. Jo tengah struggle nak masuk ke wheelchair ni. Tak, korang sabar. Belajar. Apa cakap tak boleh? Okay, semua dah masuk. Wheelchair dah masuk. Manusia-manusia semua dah masuk dalam kereta. Yes. Yes. Jadi kita sekarang ingin kita sekarang nak pergi makan dekat Setulang pula. Jojo kena buat kereta macam Fast and Furious sebab kita tak ada buat reservation. Tapi tak guna gak. Sama je gak. Ada penuh-penuh. Tak apa kan, kita tengok lah sampai sana. Tengok macam mana. So, yeah guys, stay tune okay. Kita ke Setulang Laut. Eh, Setulang Laut nama dia? Betul kan? Setulang Laut. Betul lah. Setulang Laut. Jom dah jadi orang JB. Setulang Laut. Okay, bye-bye. Alright guys, so kita dah sampai dekat Setulang okay guys. Nampak? Kita buat Kimi pergi makan apa? Nasi goreng, seafood, sambal, ikan bakar. Tak, bukan Jo. Sebenarnya ni pilihan diorang. Jo tak pernah sampai sini sebenarnya. Dua ni Jo orang KL. Bagus Syasha, kuatkan stamina. Bagus. Jangan. Kau tu dengan dia, kau lagi kecil. Yang sotong ikan kerang, ikan pari lagi. Ikan nak apa ikan pari? Tiga orang. Makan sini. Okey. Ambil lagi satu. Tiga orang makan dok. Tu kerang. Satu. Kita punya makanan dah nampak nasi goreng dia. Lepas tu kedai ni memang sekali makan macam ni nampak. Ikan pari dia, sambal-sambal, ni sotong. Lepas tu ni ada kerang-kerang. Ada kerang nampak. Member-member enjoy. Apa makan lidi ni? Aduh. Benda dah banyak makanan member makan lidi. Bahaya lah macam ni. Alright guys, so sekarang dah pukul berapa sekarang? 7.44. Yes, 7.44 guys. Sekarang kita berada di macam korang nampak ni. Ni ialah Sunway Big Box. Belah mana ni? East. Belah East. Tadi daripada kedai makan Jo tak buat vlog sebab dah sedap sangat makan. So dah malas nak buat vlog. Sampai sini baru buat. Okay, kita ada tetamu baru lah di sini. Selain kenalkan nama anda. Nama saya Amir Zikri bin Sufian Amir. Kita introduce yourself. Tak ada apa nak cakap? Oh, malu. Okey, tak apa. Kita teruskan ke tetamu seterusnya. Introduce okay, yourself. Okay, introduce. My name is Q. I'm from JB Star. Yeah, guys. JB Star. dah hujan. Okey, jom kita tolak dulu. Kita tolak. Sambil tolak ni, kita berbual lah. Jo dapat tahu kat sini ada event kereta. Korang tahu kan Jo punya gila kereta macam mana? So, bila dengar je ada event kat JB ni, terus datang. So, Jo akan tunjuk kat korang kereta-kereta apa pula yang ada kat JB ni. Baca. Nampak? Low weight guys, kereta ni. Ni tayar ni size berapa bang? Ni size 6.5. 6.5? 6.5 UK. 6.5 UK? Oh, bising lah. Siapa nak borak guys? Aduh, wey. Chicken rice shop guys, nak borak. Ni engine apa ni bang? VTEC. Ui. Dah masuk. Okey. Tak buat dyno lagi. Oh, lain macam lah guys. Macam-macam kereta kat JB ni. Kita dah tengok salah satu kereta kita review. Sangat rare lah guys. Tak apa. Kita tengok lagi kereta apa yang ada lepas ni, okey? Stay tune. Okey Farouk. Yo. So, sekarang kita kat mana ni? Dekat Miyagori. Big Box. Sunway Big Box. Kita nak buat apa ni kat sini ni Farouk? Kena kopi. Okey. Tak tahu nak ambil apa tapi Mamat ni jadi nak. Kan? Kau yang nak kan ni? Apa yang sedap? Strawberry yogurt. Dalok. Kita tengok menu dia kopi. Kopi guys. Ini lah. Kopi. Ni. Ni buka ah. Jangan. Jangan. Dia ni kan. Bubble import daripada Bukit Dah. Mana? Bubble. Barista. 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 Barista.
Nak sangat barista ni. Dia kita berbincang tu nak ambil air apa, kau orang stay tune, okey. Barista boleh pitch sikit tak? Kenalkan diri ke promo? Ini masuk. Kita boleh. Ah, masuk. Akan masuk. Tak nak malu. Tak nak, okey, tak apa, kita stay tune, okey guys. Okay guys, kita dah buat decision tadi pasal air. Nampak ni Joe punya apa? Belgium. Ah, Belgium. Belgian chocolate. Yeah. Sekarang ah, jangan nak ni sangat, ngap je. Ini kek apa Kimi? Kau tahu makan ni kau? Ni kek apa? Tiramisu. Aku rasa tadi macam lain nama dia. Miyagori, Miyagori tiramisu. Ah. Miyagori tiramisu. Kau nak tutup-tutup mulut asal? Come on. Tak apalah. Comel lah macam tu. Haa, takut lah tu ada seseorang tengok eh. Kita interview air lain lah. Ni air apa tu? Avian. Haa? Sky Juice. Oh, it's not Joss? Sky Juice. Oh, Sky Juice. Avian. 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 Haa, malah dua layan dia. Ni air sama. Air sama? Air apa tu? Strawberry yogurt. Strawberry yogurt. Strawberry yogurt. Cerita sikit rasa dia macam mana? Haa, ni nak minum air. Haa, ni. Kita patah balik kat dia. Ui, boleh berdiri? Risau. Kau jangan buat hal nak berdiri tiba-tiba. Cerita-cerita. Manis. Okay. Masam-masam. Okay. Manis. Refreshing. Nah, refreshing? Tak kata macam tiga. Kau ingat ni soalan sekolah kebat tu bagi tiga jawapan lah. Okay. So guys, kita bersantai dulu. Sekejap lagi kita pergi tengok event kereta tu, okay? Pilih sikit bang. Oh, mantap lah. Okay, ni kat lorong-lorong ni kalau macam korang nampak, ini ialah pasuk-pasuk eh. Ni pasuk macam ni. Kalau salah tolong betulkan. Yeah. Ni. Kalau okay, you nak kereta ni first car. Apa you tahu pasal kereta ni? Dia susah untuk air. Ui bang. Abang bawa kereta abang sampai sini eh? Sendiri. Sendiri? On the line. Mata tu inilah dia keluaran yang pertama. Oh, kereta tu main angin nampak naik tu. Belakang ni kalau korang nampak dia dah pakai GR punya bumper eh. GR. Dia dah tulis GR. Tak tahu betul ke tak, tapi dia tulis GR. Biasanya betul tu. Engine 3.0 eh. 3.0 liter turbo. One day, okay guys. One day. InsyaAllah. Kapan. Rasa macam nak Oh yes. Tapi dia kapan tak? Ikut minat masing-masing lah. Ikut minat masing-masing. Maju emang suka cuba ni guys.
Bab, apa kata bab? Bab, what do you do for a living? Smoking. Smoking? Okay guys, apa dia? Smoking only. Smoking, only smoking? Yeah, tukar. Oh my god, tukar. Okay, by only smoking, he can buy a R33 and R35. Wow, this guy is very amazing. Kat sini ada GTR R32, okay? GTR R32. Okay. Kenapa Jun nak tunjuk R32 ni? Sebab dalam banyak-banyak generation GTR, R32, R33, R34, R35, ni favorite Jun, GTR R32. Orang panggil Godzilla. Sekarang dah sampai dekat Puteri Harbour, okay? Kita nak pergi tengok jalan-jalan sebab macam korang tengok ni dah pukul 10. Kau nampak ke tak nampak? Dah pukul 10, okay? So kita nak tunggu New Year, pukul 12 lagi. So kat sini kita ada celebration New Year kat sini, nampak? Oh, nampak? Oh. Sunway Beatbox. Wah, ha. Saya nampak kereta Bobo bang. Kereta Bobo yang tak apa? Kereta yang Nissan tu, yang warna hijau. Kereta Nissan warna hijau? Ha. Gempak lah. Semak oh. Semak oh. Let's get it, let's get it. Saya minta bapak beli buku. Malu apa bosku? Panas-panas bermain layang-layang. Selamat malam sayang. Oh. Okay, sekarang saya nak bawa apa? Okay, boleh. Ni apa ni? Bandung Pink Ponti dengan kopi pen. Ni ada kopi Walker. Ni tak bagus. Ni tak bagus. Oh, tak boleh masuk. Oh, tak bagi masuk. Bandung Pink Ponti. Teh saka dengan kopi Walker. Oh. Pink Ponti. Sedap ni. Pink tu apa benda kau? Pink macam pen. Pen. Susuk kat hati aku. Oi. Lain macam. Yang benda ni. Ni barang tak betul. Mana ada 150? 1, 2, 3, 4 berapa? 26 eh? Tampak-tampak semua yang ni RM7, RM6 saya kurangkan. 6, 18 tambah yang ni RM9, RM8 sudah. Okay bang, terima kasih. Okay. Semoga mudahkan segala urusan dan dipanjangkan umur dan dilimpahkan rezeki sama bapak dan anak. Okay, okay. Amin. Jangan sakit sekali. Buat konten eh guys. Macam-macam ni nak New Year ni. Stay tune, ada lagi lepas ni. Apa? Kau nak apa? Sekarang baru 9.51. 11.51, okay guys. Lagi 9 minit guys. Lagi 9 minit. Kita sebenarnya ramai tapi kita dah jadi bertiga je. So tak tahulah yang depan-depan tu laju sangat jalan. Diorang terlalu excited nak menyambut 2023. Nampak? Ni diorang terlalu excited, nampak? Fei! Koim! Koim, Miki, Kimi! Dah joget dah? Awas sangat bro! Awas sangat bro! This is how we celebrate our New Year, guys.
Ni first time Joe rasa macam Joe keluar celebrate New Year. And yeah, dah 23 tahun dah Joe. Memang dah tak ada semangat nak cakap, panat gila kan. Imagine lah Joe daripada KL sampai JB semalam. Lepas tu semalam balik pun dia buat juga pukul 2 lebih ke. Joe nak cakap terima kasih kepada siapa yang dah support Joe daripada awal. Joe buat YouTube sampai lah sekarang. Umur Joe dah 23 tahun. Okay guys, kalau Joe tak silap, Joe start balik YouTube ni dalam 2019 macam tu. Sampai lah sekarang guys, 2023. So, thank you siapa yang dah support Joe sampai sini, okay. Thank you kepada siapa yang tengok video ni daripada awal sampai habis, okay. Korang memang mantap, korang memang terbaik. Sumpah je cakap. Korang jangan lupa komen kat bawah nak video apa lagi ke. Nak video apa lagi, okay guys. And yeah guys, jumpa korang dalam video akan datang. Stay safe everyone. Peace. Assalamualaikum. Bye-bye.